Hello guys. Bon lain lagi dulu je. Bon lain lagi deng video kau deh. Update video kau deh. Muntah aku. So malam ni leh ya. Ething video bani bawa bekar. Subscribe lagi ya, maaf lagi ya na. Support kau deh. Muntah aku. Video bani ni jadi. So guys ni video kumpani ni. Berjalan dah bon lagi rena kita na. Ayo ising tengah ni. Jaga perkenalan bani jaga. Tamil lah dia. Misal jaga aku isian. Naya nala bani jaga. Rehat rapa rehat. Bon lain lagi deng. Guys. Update video kau deh. Semua nak kawan, ini nak sana show ni berai, hubai tanjir regular, geran geran, expert ni video kan, YouTube ni bar, bagai bagai kan. Ini naleng korba kan, macam hagra baru kita, ni hagra baru orang tengah nasi pun lain, berai naleng kor tu nak kumpul gulang lah macam ni. Tapi lah tu le, berat danger hagra tu le, suka tak tega pelakon. Eh, barley macam ni. Ayo, parah sih ya. Ini tu lada. Ia perubahan mangkar lang ramli. Kau tu ni muda. Kau tu ni manusia persetih lah benar ni. Unggali cingko sambil esok. Nale kau tu nak kau langsir? Hah? Kau langsir ni? Ayo mana rakle? Ayo selang dulu. Wih, yuk se, bon. Rana kidang. Rana kidang. Kalau itu sang ni berapa? Bon, bon mungkin bon apa sih jere? Pilih pilih. Ang nahi nahi ni. Wih ni di tanah itu nih, bapa yang. Wih, tahu raya. Ia berlang beli bela. Angin cina ini nanti, rana kiri yang ini. Ha, kordon ni, ha kordon ni, iya ha kordon iya. Nih, nih iya mama kalbar tu mama, nih kalbar tu. Pona ni je le, saya dah franis tu je. Ada kos tu, ke sana tu ia hazard lah ye, mencium ni. Blog video ko, karena ke siapa mana ni? Kali technical video lo, bani ni ke semen, ampir ini mana saya dah pergi sih, sinar pemandang ni nala hak rasa macam, ini. Dekha isi nan dekha bera gara nintas lese. Dengar hagra dong le. Jebla 1K jagaan. Obla sitamil adun bhaiya samotang kemalang. Guys, ni share tap-tap ni, kamu ada share kalau lawe nanti ada video aku, mohon kita tap ni kamu ada, nanti buat video aku agar mereka nanti. Ya, mana le? Nalang kor tu nai kong kun lang nasi ni. Hmm.
No, I'm be chisu grand grand dong mule. Nalang khor phiche nei jahang jala bai jing hannane bang dre ja jale ko ga mone nuku nalang khotu khai pa la se pin jai ye sa phen na ba mande Chúng ta làm sao đó lần này? Sao này sẽ tăng được? Ủa đi à? Có đang đánh chứ? Nó không được nào. Thế mà. Không được. Khi mà không lấy được này mà vẫn thành nhiều lệ. Để biết từ đâu mà bắt đầu đúng đây. Không có gì. Take how long?